Apa? Boleh ini nggak? Enggak deh, enggak. Lagi batuk. Apa? Pengen apa? Itu. Ah, udah ambil. Ambil. Yang mana lagi ambil? Ya, tuh, ambil lagi. Terus? Ya udah. Mantap. Ini yang tadi. Ya, Apaan tuh? ini si Pio pengen ini kan? Tadi ibu bilang apa? Enggak kan? Taruh. Nggak boleh, yuk kamu tadi maksa ayah nyuruh itu. Nggak boleh. Batuk kan, batuk. Nggak boleh kamu gitu. Pio yang maksa tadi. Nggak boleh.